Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Terdapat banyak perbualan di media sosial menyatakan kemungkinan banduan Najib Abdul Razak akan menerima pengampunan diraja. Patutkah kita risau tentang perkara ini? Atau sepatutnya pihak berkuasa yang harus menimbangkan pengampunan kontroversi ini dengan teliti? Yang mana satu? Pertama sekali, pengampunan Najib akan memberi mesej bercampur kepada rakyat Malaysia serta masyarakat antarabangsa. Mereka yang untung hanya Najib, keluarganya, kroninya dan penyokongnya sahaja. Tetapi semua orang, dari Agung ke Perdana Menteri Anwar Ibrahim, ke Badan Kehakiman, ke Lembaga Pengampunan serta juga rakyat Malaysia dan negara ini akan menderita. Alasan yang kedua, orang yang waras dan mematuhi undang-undang sedar akibat dan kerosakan kepada negara yang akan tertimbul dengan pengampunan Najib. Kalau Najib diampunkan, ini akan menggalakkan lebih banyak aktiviti jenayah kerana tindakan ini melemahkan usaha kita untuk membanteras rasuah, pecah amanah, penyalahgunaan kuasa, politik wang, kecurian duit rakyat, ketidakadilan dan juga pengubahan wang haram. Alasan ketiga, ramai rakyat Malaysia telah menyokong Perdana Menteri Anwar dalam pilihan raya yang lepas dengan manifestonya untuk membasmi rasuah dan menghukum mereka yang terbabit dengan rasuah. Sekiranya Najib diampun, maka Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ataupun SPRM harus dibubarkan. Apa gunanya badan anti rasuah jika orang yang didapati bersalah atas tuduhan rasuah dilepaskan? Alasan yang keempat, pentadbiran Madani mungkin berfikir bahawa pengampunan untuk banduan Najib akan memastikan undi Melayu untuk mereka. Tidak, ini salah. Rakyat Malaysia bosan dengan rasuah dan menteri yang korup. Mereka ingin keadilan setelah ahli politik melakukan jenayah. Pertama sekali, Najib telah didapati bersalah atas 7 pertuduhan iaitu penyalahgunaan kuasa, 3 pelanggaran jenayah pecah amanah dan 3 pengubahan wang haram yang melibatkan 42 juta ringgit. Dia telah dipenjarakan selama 12 tahun dan didenda 210 juta ringgit. Najib didapati bersalah oleh Hakim Mahkamah Tinggi, kemudian oleh Mahkamah Rayuan terdiri dari 3 hakim dan akhirnya oleh Mahkamah Persekutuan terdiri dari 5 anggota. Kalau Najib diampun, maka ini jadi contoh yang salah untuk warga negara Malaysia, terutama anak muda kita. Mereka akan bosan keluar mengundi kerana pengundian kerajaan yang tidak mementing membanteras korupsi. Semua ni nak pergi keluar mengundi tidak bermakna lagi pada mereka. Ini akan menjejas sistem demokrasi negara kita. Alasan yang kelima, rakyat juga akan tertanya-tanya mengapa mereka harus mematuhi undang-undang negara ketika ahli politik, pemimpin dan mereka dari komuniti yang elit yang melakukan jenayah kembali ke dalam masyarakat. Seolah-olah mereka ni tidak pernah melakukan perkara yang salah. Reputasi penjenayah macam tiada terjejas atau mungkin pun reputasi mereka ni lebih dipertingkatkan. Mereka juga boleh hidup bergaya dari rasuah yang mereka telah menerima. Alasan yang keenam, kalau Najib diampun, ia pasti akan cuba sedaya upaya menjadi Perdana Menteri sekali lagi. Jadi, timbalan Perdana Menteri iaitu Zahid Hamidi yang juga Presiden UMNO terpaksa berwas-was. Zahid juga mempunyai cita-cita menjadi Perdana Menteri jika apa-apa akan berlaku pada Anwar. Takkanlah Zahid akan turun diri tanpa menjaga kepentingan politiknya juga. Alasan yang ketujuh,
keadaan parti UMNO tidak dapat diramalkan. Kalau Najib diampun, tindakan ini mungkin merangsangkan dan mengkukuhkan UMNO. Sebaliknya, pengampunan Najib mungkin akan memecahkan parti UMNO kerana ahli-ahli parti akan pilih yang mana satu orang disanjung sebagai pemimpin. Mereka tertanya, yang mana satu ya? Zahid ataupun Najib? Dan akar umbi akan bandingkan personaliti dan keupayaan kedua-dua mereka ini. Yang ke-8, seluruh negara marah kerana Najib tidak pernah menyesal dan meminta maaf walaupun dia didapati bersalah dan telah didenda. Anak-anak dan isterinya dan penyokongnya hidup dalam penafian. They live in denial dan mendakwa dia itu tidak bersalah. Di seluruh dunia, kerajaan beberapa negara telah menghukum mereka yang terlibat dalam skandal 1MDB. Beberapa bank telah berhenti beroperasi dan aktiviti-aktiviti institusi kewangan tertentu dikaji teliti oleh kerajaan masing-masing. Alasan yang ke-9, pada 31 hari bulan Januari, pemasyuran Yang di-Pertuan Agong yang baru, iaitu dari negeri Johor, akan diadakan. Agong semasa dan banduan Najib dari negeri yang sama, iaitu Pahang. Agong mempunyai hak eksklusif untuk memberi Najib pengampunannya, tetapi ramai orang mendakwa yang pengampunan Najib akan membabitkan kemerosotan kepada institusi diraja yang mungkin susah untuk diperbaiki nanti. Dan yang ke-10, alasan ke-10, kredibiliti Malaysia di antarabangsa dan dalam negara akan musnah. Bagaimana kita nak menarik pelabur asing dan juga pelabur dalam negeri? Kita perlu membina ekonomi negara selepas skandal 1MDB yang dibuat lebih teruk dengan COVID. Tetapi pengampunan Najib akan buat pelabur tidak percaya pada undang-undang negara. Dan lebih penting lagi, reputasi badan kehakiman kita akan terhancur. Jadi, mengampun Najib akan menimbulkan risiko yang besar bagi negara Malaysia. Kedua-dua masa depan, the future of, dan juga kehormatan negara, the honour of Malaysia akan terjejas. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.